Al-Quran adalah kalamullah. Apa beza zat-zatnya, sifat-sifatnya? Masya Allah. Hadirin dan hadirat, disitulah perlunya kita belajar Al-Asma'ul Husna dari permulaan. Semua ini akan dijelaskan dalam buku ini lebih kurang 100 muka surat pertama. Kita belajar sesuatu mesti melalui kaedah, formula. Untuk nama Allah ada tujuh formulanya. Untuk sifat Allah ada enam formulanya. Oleh sebab itu, tolong dapatkan buku ini sesegera mungkin. Sebab mula Desember, kita akan cuti. Kalau ada pun satu dua hari saja dalam seminggu. Dan Ustaz tidak lagi bekalkan nota. Minta maaf. Buku dah ada. Secara ringkas, Allah Subhanahu Wa Taala ada zat Allah Subhanahu wa taala juga ada perbuatan. Allah Subhanahu wa taala juga ada sifat. Zat isim nama sifat perbuatan nama dipanggil asmaullah nama-nama Allah sifat sifatullah sifat-sifat Allah perbuatan afalullah perbuatan perbuatan Allah selain itu Allah ada zat semua ini berkaitan cuma tadi Ustaz ada sebut Quran adalah kalamullah karena Quran kalamullah kita tidak boleh sebut Quran itu makhluk yang makhluk itu kertasnya Quran bukan kertas Al-Quran adalah wahyu. Ucapan Allah. Kalamullah. Nama Allah al-mutakallim. Nama Allah pula adalah al-mutakallim. Allah yang berkata-kata. Maha berkata-kata. Allah maha berkata-kata. Minta maaf. Nah, kerana Al-Quran adalah kalamullah. Kalamullah adalah sifat Allah sebagaimana zat Allah bukan makhluk, sifatnya juga bukan makhluk. Ustaz buat contoh. Al-hayyu, nama Allah maha hidup. Sifat yang ada di dalam al-hayyu, hayat. Betul tak? Hayatnya Allah bukan makhluk. Sebab bila hayat hidup di sisi Allah itu makhluk, maknanya Allah boleh mati. Itu penjelasannya. Pak Ustadz, boleh tak seseorang pelajar menggunakan lebihan uang biasiswa zakat pelajaran untuk bersedekah, menginfakkannya pada yang memerlukan? Mohon pencerahan daripada Pak Ustadz. Jazakallahu khairan kasirah. Seseorang yang mendapat biasiswa untuk kelancaran dia belajar. Andai kata tujuan utama beasiswa itu tidak merosak kerjayanya sebagai student, tak mengapa dia infakkan. Ustaz buat contoh nyata. Ustaz ketika belajar di Madinah, ketika itu ketika itu dapat seribu rial. Sedangkan makanan di kantin asrama ada subsidinya. Harga umpamanya 10 rial, kita cukup bayar dua rial setengah. Asrama disediakan kitab-kitab buku teks disediakan. Ulang alik bas ke Madinah, free semuanya. Lalu Ustaz ketika itu, setengah daripada biasiswa Ustaz kirim untuk ayah dan ibu. Untuk ayah dan ibu. Untuk saudara di Indonesia. Sebagai contoh, boleh kita infakkan, tapi dengan syarat. Jangan sampai kita infakkan membuat tujuan utama biaya siswa itu tak tercapai. Akhirnya kita tidak dapat belajar dengan tenang kerana kekurangan biaya. Itu jawapan Ustaz. Yang ketiga, Assalamualaikum Pak Ustaz. Bagaimana yang kita tabung untuk simpanan? Contoh untuk masa sakit. Kita hendak tunaikan umrah. Adakah itu sudah rezeki kita atau belum? Kita mengumpul itu itu namanya usaha bukan rezeki. Tapi bila dengan uang yang terkumpul membolehkan kita naik haji atau umrah itu namanya rezeki. Rezeki pokoknya sesuatu yang sudah kita nikmati. Contoh tadi pakaian, makanan dan sebagainya. Ada kemungkinan kita kumpul sudah hampir cukup kita mati. Itu sudah jadi rezeki ahli waris. Penjelasan tentang ini kita sudah jelaskan tadi. Antara usaha dengan rezeki beza Usaha itu apa yang kita usahakan untuk memperoleh sesuatu yang belum kita manfaatkan, rezeki yang sudah kita manfaatkan. Oke, okay, yang keempat, assalamualaikum pak udai, bagaimana jika kita tabung untuk oh, sudah yang keempat? Oh, hampir sama. Oh, memang sama pun, terulang. Yang kelima, Assalamualaikum Pak Uday, sahkah salat jenazah tanpa uduk? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Nabi SAW bersabda, La salata. Tidak sah salat orang yang tidak uduk. Bila kita belajar ilmu fiqah dalam bab syarat sah salat. Syarat wajib salat lain. Bila dah balik. Berakal. Itu wajib. Orang gila tak wajib. Itu syarat wajib. Salat. Syarat sah salat termasuk tutup aurat bersih daripada najis badan pakaian dan tempat bersih daripada hadas nah hadas pula terbagi dua hadas besar dan hadas kecil mesti bersih bagi orang yang mandi junub dia mesti mandi orang yang junub dia mesti mandi dulu baru salat bagi orang yang hadas kecil dia sudah buang air buang angin kencing dan sebagainya dia mesti beruduk, sebab dia sedang berhadas. Itu sebabnya kita ada gunakan istilah dulu-dulu. Sengaja aku angkat hadas kecil itu untuk uduk. Sengaja aku angkat hadas besar itu untuk mandi wajib. Ringkasnya, salat tidak sah tanpa uduk. Tak kira apapun salatnya wajibkah fardu ke fardu ain ke seperti zuhur asar maghrib isyak subuh atau fardu kifayah salat jenazah fardu kifayah bila sebahagian masyarakat sudah melaksanakannya yang lain tidak dosa itu fardu kifayah semua jenis salat sunat ke wajib ke fardu ain ke fardu kifayah mesti bersih daripada hadas kecil yaitu uduk kecuali sujud syukur sujud tilawah para ulama berbeza pendapat yang lebih kuat tidak perlu uduk tapi bila sujud syukur atau sujud tilawah di luar salat dalam keadaan beruduk itu adalah lebih baik. Wallahu a'lam. Yang ketujuh Pak Uday, ada orang minta jika dia mati dikafankan dengan kain ihram yang pernah dia pakai waktu haji semasa ia hidup. Apakah atau adakah kelebihan dikafankan dengan kain ihram itu Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, Yang datang dari Nabi, kewajiban orang hidup terhadap orang yang meninggal dunia ada empat: pertama, mandikan; yang kedua, kafankan; yang ketiga, salatkan, salat jenazah; dan yang keempat, kebumikan, tanam. Ada empat kewajiban orang hidup. Mandi, semua kita tahu. Nah, yang kedua, kafankan maknanya balut, sebaiknya dengan kain putih. Untuk lelaki, tiga lapis. Untuk wanita, sebaiknya lima lapis. Warnanya, sebaiknya putih. Nah, sekarang seseorang yang berwasiat. Dia baru balik umrah atau balik haji. Memang kegunaannya tidak ada. Setelah dia balik haji, lalu dia berpesan, "Bila aku meninggal dunia nanti, tolong kafankan aku dengan kain ihram yang aku pakai." Tentu saja ini laki-laki sebab perempuan dia tidak ada kain ihram. Hukumnya tidak salah, hukumnya tidak salah. Tapi Ustaz tidak berani mengatakan kelebihannya sebab Nabi tak pernah sebut. Pokoknya dia adalah kain putih yang bersih. Wallahu a'lam. Ustaz bila ditanya tentang kelebihan, Ustaz tidak akan sebut sebab bagi Ustaz itu perkara lain. Sebabnya Ustaz selalu kritik orang yang dapat selawat ini selawat ini faedahnya ini faedahnya ini ustaz cukup benci sebab itu bermakna telah mengambil peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau nabi yang sebut itu wajar sebab nabi terima wahyu nabi boleh tahu fadilat sesuatu kerana diberitahu oleh Allah Orang tersebut baru bertaraf kiai, wali, habib. Dia bukan nabi. Allah Subhanahu taala berfirman dalam Al-Qur'an, Manirtada min rasul" yang juga boleh mengetahui selain Allah perkara gaib ialah orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul manir tada min rasul Allah tidak sebut manir tada min kiai manir tada min al ulama Manirtada minal wali, manirtada minal habib. No. Ustaz hanya akan katakan mengkafankan dengan apa yang dia wasiatkan. Dengan kain ihramnya tidak salah. Tapi ustaz tak akan berani mengatakan apa fadilatnya. Oh dia akan terhindar daripada azab kubur, dia akan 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 no no. Itu perkara gaib cara itu hanya dapat diketahui oleh Allah dan Rasulullah saja. Itu sebabnya ghaib terbagi dua. Di sini perlunya kita belajar akidah. Ghaib terbagi dua, ada namanya gaib ghaib hakiki, itu hanya Allah saja yang tahu bila kita bila kiamat akan terjadi, bila kita akan mati, itu hanya dalam ilmu Allah. Satu lagi ghaib iḍāfi, yaitu ghaib tambahan boleh diketahui oleh nabi sebab Nabi boleh diberitahu oleh Allah melalui wahyu. Itu sebabnya Ustaz ingatkan para jemaah, bila ada seseorang mengatakan ini fadilatnya, fadilatnya, dia gagal mendatangkan hadis Nabi. tuan tanya pada Ustaz, lah, confirm Ustaz akan kata, jangan percaya. Sebab prinsipnya itu. Fadilat menyangkut perkara lain. Dan Nabi Muhammad, maaf. Imam Ibnu Katsir menyebut di dalam tafsir Ibnu Katsir riwayat-riwayat yang sangat banyak dilanda oleh kepalsuan bila menyangkut fadilat. Bila menyangkut fadilat, sungguh banyak hadis-hadis yang dipalsukan kerana ingin menarik orang ramai. Menjadi follower. Supaya katakan dia itu hebat. Kata Imam Ibn Qasir. Syirah baca kitab tafsir Ibn Qasir. Yang ke-8, Pak Ustaz, mohon penjelasan lanjut tentang balasan hukum. Haram bagi mereka-mereka mereka yang terus menipu. Berbohong dan yang menawarkan dan menerima rasuah. Mohon penjelasan lanjut Pak Ustaz tentang balasan hukum haram bagi mereka yang terus-menerus berbohong dan yang menawar dan menerima rasuah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La'natullahi al rashi wal murtashi." Allah melaknat Allah mengutuk orang yang memberi rasuah dan orang yang menerima rasuah. Dan ada kata ulama dan orang yang sebagai perantaraan antara orang yang menerima dengan pemberi itu juga akan termasuk ke dalam golongan yang akan dilaknat. Kata ilmu usul Sesuatu hukumnya dosa besar haram tak semestinya dengan kata-kata haram. Seperti haramnya makan bangkai darah dan daging khinzir. Memang betul. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul Diharamkan ke atas kamu makan bangkai darah dan daging khinzir. Ada kata haram. Wa ahallallahu riba wa ahallallahu al-bay'a wah riba Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba clear haram tapi tidak semua yang hukumnya haram datang dengan perkataan haram kadang-kadang Allah gunakan istilah tidak halal seperti umpamanya sabda nabi la yahillu lil muslim ayyah juraqau fawqa salasal yalim tidak halal orang Islam tidak berteguran selama tiga malam. Bila lebih tiga malam, sengaja tidak mau berteguran walaupun dah bertemu, Nabi katakan tidak halal. Maknanya haram. Bila bertua, satu melencong, selain yang lain satu lagi melencong. Dan orang yang paling baik di antara mereka berdua, mana yang menyapa lebih dahulu atau memberi salam. Satu. Kedua dengan istilah tidak masuk syurga juga membawa makna haram. Contoh. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturrahim. Tak ada kata haram pun. Tapi tidak akan masuk syurga membawa makna perbuatan itu haram. Kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala atau Rasul menggunakan istilah laknat macam yang kita contoh tadi. Allah melaknat orang yang memberi rasuah dan orang yang menerima rasuah dan orang sebagai perantaraan. Kata-kata laknat membawa makna haram. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun Karena rasuah itu haram. Segala daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram. Neraka tempatnya. Apa makna neraka? Lagi-lagi, isyarat. Neraka maknanya itu dosa besar. Ini belum lagi dari sudut rasuah adalah harta orang ramai. Allah tak akan terima taubat orang yang rasuah. Kecuali mesti minta maaf kepada rakyat semuanya, atau paling kurang kembalikan kepada pemerintah duit tersebut, baru dia akan selamat daripada tuntutan di akhirat nanti. Ustaz kira cukup sampai di situ penjelasannya. Begitu juga terhadap orang yang menipu berbohong, semuanya itu sampai Nabi katakan. Laisa minna man yarish. Siapa yang menipu dalam jual beli? Laisa minna. Dia tidak termasuk umatku. Oh, kalau Nabi sampai menip, me, me, menyatakan orang yang menipu dalam muamalat jual beli, dia bukan umatku. Membawa makna apa? Dosa besar. Nauzubillah min zalik. Yang kesembilan, second last. Assalamualaikum Pak Ustaz, adakah hadis yang menggariskan berapa keuntungan boleh diambil bila berniaga? Setelah mengira harga cost total barangan yang tidak dijual. Terus terang saja Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menyebut tentang peratusnya. Prosentasenya kata orang Indonesia had keuntungan itu Nabi tak pernah. Tapi Nabi SAW mengharamkan umatnya melakukan istighlal. Istighlal ini apa ya kita hendak terjemahkan eksploitasi ini maknanya <tuh> dia ambil keuntungan sambil memerah dan memeras orang lain menyusahkan orang lain dia ambil keuntungan untuk keuntungan dirinya yang dinilai menurut kondisi biasa itu sudah ada unsur istighlal. Maknanya dia telah menekan dan menyusahkan ramai orang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu apabila dia beli barang umpamanya harga 20 ringgit. Lalu dia ingin mendapat keuntungan sekitar tiga ringgit, lima ringgit, tujuh ringgit. Dia ada kaitannya dengan destinasi. Dia ada kaitannya, dia memperoleh barangan itu mudah atau susah. Sekedar itu pula lah dia dapatkan keuntungan. Mendapatkan keuntungan tidak salah. Asalkan pada tahap yang wajar. Itu sebabnya di dalam Islam, al-uruf, ma'ruf itu dari kata uruf, yaitu kebiasaan yang berlaku. Sekiranya dia beli sesuatu, mendapat keuntungan, umpamanya sekali ganda ke, dua kali ganda ke, itu adalah wajar, wajar saja. Bila itu dianggap wajar, itu namanya Oruf Kalau dia beli harga 20 ringgit, dia jual 100 ringgit, itu ada unsur istighlal, menyusahkan orang lain. Pagi tadi ustaz teringat betapa bahayanya ini sebagai sambungan orang yang rasuah tadi. Bila peniaga mendapatkan barangan yang barangan itu sebenarnya tidak boleh masuk dilarang masuk dilarang diimport. <tuh> dan harganya cukup mahal. Tapi pihak penguasa tahu itu. Lalu karena under table, akhirnya masuk juga. Atau barangan-barangan biasa. Boleh didapati dengan mudah. Tapi untuk memasuki satu-satu kawasan, dia mesti bayar rasuah kepada orang-orang tertentu. Sehingga dia memperolehi barangan tersebut. Akhirnya peniaga kalkulat modalnya sekian. Under table yang dia perlu berikan kepada pihak tertentu sekian. Dia kalkulat sehingga akhirnya dia jual. Pedagang tak mau rugi. Pedagang tidak mau rugi. Tetapi hasil jualannya itu dikalkulat daripada duit rasuah yang dia telah serahkan pada pihak tertentu. Dan karena tingginya harga tersebut diletakkan oleh peniaga, penerima rasuah kena terima dosa bila perkara tersebut boleh menyusahkan orang ramai. Dia berkait rapat. Pedagang mana mau rugi no problem. Awak minta berapa? Tapi nanti harganya akan jadi mahal. Ada kaitannya. Dia sebagai penyebab. Sebab kaedah dalam agama, penyebab hukumnya sama dengan pelaku. Bagaimana Ustaz pernah baca satu hadis Nabi, Siapa mengajar satu kebaikan, hidayah. Lalu follower amalkan hidayah tersebut. Maka dia sebagai penyebab orang tersebut melakukan amal baik itu, dia dapat ganjaran sama dengan ganjaran orang yang melakukan ajarannya itu dengan tidak dikurangi sedikit pun. Siapa yang menjadi penyebab dia mengajar ajaran sesat Lalu ajaran tersebut diikuti oleh followersnya. Selain followersnya dapat dosa, dia yang mengajar sebagai penyebab orang tersebut melakukan black magic, sehir, dia juga mesti menanggung dosa-dosa tersebut. Yes, itu kaedah. Berdasarkan hadis Nabi SAW. Oleh sebab itu, berusahalah untuk menjadi orang yang menjadi penyebab mendatangkan kebaikan pada orang ramai, bukan menjadi penyebab orang ramai jadi susah. Itu kaedah yang Ustaz maksudkan tak cukup kita tahu Quran Sunnah bila kita jahil tentang kaedah. Yang ke-10, yang terakhir, Pak Ustaz, makanan dan pakaian yang haram Allah subhanahu wa ta'ala akan tolak doanya. Apakah rumah yang dibeli dengan wang haram? Juga Allah subhanahu wa ta'ala tolak doanya. Jadi orang yang harus dilakukan. Haruskah rumah itu dijual dan wangnya diserahkan kepada siapa? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Oh, dahsyat pertanyaan ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebelum kita ini belajar dengan lebih mendalam agama, betul tak dulu-dulu waktu muda-muda dulu? Pada umumnya orang beli rumah, ambil loan dari bank-bank yang konvensional, bukan bank Islam. Ustaz tidak bercakap tentang bank Islam. Bank Islam ada timnya, ada botnya yang membincangkan tentang halalnya loan loan tersebut. Itu sebabnya ada istilah Islamic loan. Jangan pertikaikan. Kita orang awam ini percaya sajalah sebab mereka ada ulama yang bukan hanya tahu Quran dan Sunnah tapi juga kaedah-kaedah. tapi melalui bank konvensional yang ada riba. Allah dah sebut dah wa ahallallahu al-bai'a wa harrama al riba. Riba adalah haram. Menurut kaedah tadi, bila ada haram amal tak diterima. Tapi nah ini dia. Dulu kita dalam keadaan jahil. Dalam Islam ada satu kaedah. Ada yang namanya darurat. Ada namanya tahsinat. Yang ustaz ingat ini, darurat ini mesti. Tahsinat ini sampingan. Kalau kita ingin memiliki rumah dan rumah itu rumah yang pertama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Loan kerajaan beza dengan loan di bank. Kalau tak salah, orang yang ambil loan kerajaan, kalau tak salah Ustaz, Ustaz bukan orang yang ambil loan kerajaan. Ustaz tidak bekerja dengan kerajaan. Ustaz tidak tahu sangat. Kalau tidak salah, sekitar 5-6% dia punya bunga. Berbeza dengan bank, kalau tak salah, 10-12%. Minta maaf kalau Ustaz tersalah dalam hal ini. memiliki rumah suatu kemestian. Darurat. Bila kita ambil loan kerajaan, walaupun dikatakan interestnya sekian, interest atau riba itu haram. Dia boleh berubah menjadi hajiat. Ustaz ulang, peringkatnya ada tiga. Sekarang Ustaz ingat, darurat, hajiat, tahsinat. Darurat ini mesti. Hajiat ini hajat. Tahsinat ini semacam variasi. Untuk mendapat lebih lagi daripada yang dihajatkan. Ustaz masih ingat lagi, lebih kurang dua tahun setelah Ustaz sampai di Malaysia. Ustaz sampai di Malaysia tahun 80 tahun 82 Dr. Yusuf Al-Karadawi sampai di Malaysia. Dr. Yusuf Al-Karadawi. Ustaz dengar dalam satu pertemuan pertanyaan bagaimana pandangan Tuan Sheikh Dr. terhadap orang yang mengambil loan kerajaan yang hanya sekian peratus. Dia termasuk darurat ke atau hajiat. Sebab untuk konteks Malaysia, kita perlu kepada rumah. Kita perlu ambil loan kerajaan. Kalau kita tidak ambil, kita rugi. Semua tempat nanti akan dimiliki oleh orang-orang kafir. Karena mereka memang mewah. Sekarang kerajaan, menetapkan demikian. Kerajaan pun ingin mendapat keuntungan. Ingat ya, ketika itu Bank Islam belum wujud lagi. Kalau Ustaz tidak salah, Bank Islam belum wujud. Dr. Yusuf Al-Karadawi tidak jawab ketika itu karena beliau tidak dikatakan haram tak boleh ragu dikatakan boleh juga ragu. Bagi Ustaz, setelah baca kitab-kitab yang lain, kadang-kadang hajiat itu, kita berhajat, dia boleh sampai ke peringkat darurat. Dengan kata lain, mengambil lun kerajaan, insya Allah tak jadi masalah. Sebab anggap sajalah kelebihan yang kita perlu bayar itu sebagai servis Wallahu a'lam. Tapi yang jelas, bagi orang yang sudah punya satu rumah, ingin punya dua rumah, tiga rumah, empat rumah, untuk supaya semakin banyak rumahnya, tapi terus menggunakan istilah riba, interest konvensional, iaitu confirm, tak boleh. Tapi untuk memiliki rumah yang pertama, bagi pandangan ustaz peribadi, tidak jadi masalah. InsyaAllah, dia termasuk bab darurat untuk memiliki tempat kita tinggal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam hal yang terakhir ini, dalam hal yang terakhir ini. Lebih-lebih lagi dalam hal masalah yang berkaitan dengan pinjaman ke bank ini mungkin boleh dirujuk kepada yang lebih pakar daripada Ustaz. Tapi Ustaz hanya sebut secara umum yang kadang-kadang sampai ke peringkat darurat kita memiliki rumah kalau di Malaysia. Oleh sebab itu, sekedar mengambil atau mencari rumah yang pertama, insya Allah walaupun di sana sini ada kelebihan bayaran, dan kalau boleh setelah adanya bank Islam, Segala transaksi kita dalam hal pinjaman, pinjaman rumah ke, pinjaman kereta ke, mesti supaya kita buat islamic loan. Islamic loan. Jangan kata bila ambil islamic loan, dia jadi lebih mahal. Tidak. Dalam Islam ada satu istilah, baik bithaman ajil, menjual dengan harga tertangguk, itu islamic mungkin tidak tempatnya di sini ustaz menjelaskannya tapi itu memenuhi kehendak Islam. Oleh sebab itu umat Islam di Malaysia khasnya sebenarnya mereka ada choice. Kalau dulu memang tidak ada choice, semuanya konvensional. Hari ini bukan hanya ada bank Islam, hari ini hatta Hong Leong ke, Public Bank ke, My Bank ke, CIMB ke, semua ada peruntukan Islamic, Islamic loan. Sebab itu kalau dulu kita tidak ada pilihan, sekarang ada pilihan. Kalau ingin tidak menjadi masalah, di akhirat nanti kita mesti pilih Islamic loan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.